today I want to show you that jadi, I have jadi kaki jadi gamak jadi. Kita ada Uji Rashid, Chico dan juga Mak Adam. Jadi, ai gemuk lah. Macam mana eh? Nak ada barang kaki, kaki dah berdarah. Tolong. Mak kau nak TikTok lantaklah kau. Mak tengah TikTok. Mak tengah live. Celaka Zan. Apa paus, paus. Okey, siapa nak tengok Uji Rashid nyanyi bagi paus. Tak ada, tak ada. Paksa. Ini siapa? Tak, ini bukan Uji Rashid. Ini Uji Kaji. Yang ni Uji. Tengok Kak Uji bagi pau. Okay. Okay. Oh, ada spek saya ke? Tak ada? Saya bawa spek yang. Ini biru saya punya. Ah, boleh lah biru aku punya. Allah. Boleh lah. Boleh. Apa pakai? Cermin dah follow ni Kak Uji Rashid dan Chico. Follow Chico punya TikTok apa? Chico apa? Chico Channel. Chico Channel. C-I-C-O bukan C-I-K-O. Tu buat Chico. Eh? Chico Channel. Ada Mak Adam. Nak suruh Mak Adam nyanyi lagu anak ke? No, seloka hari raya. I like that anak. Dia like anak. When he said that one, ya Allah Tuhan, nak nangis. Oh, dia nyanyi, Kak Uji nak nangis. Kalau Kak Uji nangis, kau nangis tak, Mak? Ha? Kalau Kak Uji nyanyi. Dia Bila. Tak nampak aku nangis, macam mana nak raya? Mereka mungkin aku. Kau pasal ni lah minyak gamat lah. Kau ni memang kau last lah. Plaster. Cotton. Minyak gamat dengan kaki dede. Darah pula. Okay. Betul. Try. Ada orang bagi. Thank you KK Chua. Thank you Send Gold Mine. Yeay. Dapat Gold Mine. Wow. KK Chua dapat. Lajunya. Kak Uji kenapa tutup muka? Kak Uji tak suka tengok korang. Sedapnya suara Kak Uji cakap pun sedap. Kak Uji. Okey, Kak Uji cakap. Bertuah. Kenapa awak bertuah? Awak bertuah ke awak tua? Duduk sebelah dengan Chico. Legenda. Ma. Kak Uji. Kau legenda. Cipta. I'm your age. Dia sama umur dia kata. Berangan ni. Paknya tolong. Chico dah sihat? Sihat. Alhamdulillah. Follow Chico punya IG. Chico. C-I-C-O. Channel. C-H-A-N-N-E-L. Eh? Mark Adam punya IG. Mark Adam. 1079. Kenapa ada 1079? Hutang. Hutang dia banyak. Tolong bayar. Saya nak apa? Follow. Dia kena follow. Dia kena follow. Dia ada, dia ada, tapi tak ada siapa nak ambil tahu pasal dia. Bini dia, Kak Uji, lagu dia, sekarang ni dia tahu ke lagu Kak Uji tu tengah trending kat TikTok? Malangnya bencana menimpa kau pergi. Kuda yang mana tuan senang? Apa pula kuda ni? Surya. Ya. Surya FM. What's your comment? They all cannot sing. Apa Kak Uji tanya kau jawab tu? Comment. Dia suruh bagi comment. Comment? Pasal apa ni tu? Oh ya. Kak Syira. Tak baik. Dia tak tengok. Wah, very, very good. Kau kat rumah aku, kau katalah suara aku sedap. Kau plastik lah, Mark. This one, the voice very good. Fantastic. Plastic change, you tahu. Kak Uji cakap you plastik tau. Ada kuih lagi, Kak? Ada, kuih tu banyak. Semua kuih TikTok. Oh, ramai yang tanya Chico sakit apa. Chico ada termakan something. Ambil masa lama untuk baik. InsyaAllah kita doakan, eh. Budak-budak baru tahu lagu Kak Uji. Tapi tak kenal Kak Uji. Yang ni dia Uji Rashid. Sekarang ni kalau kita tengok Uji Rashid masih ni, eh. Tambah. Ha? Panas lah. Apa dia? Tambahlah. Suruh Uji nyanyi. Kalau kau nak Kak Uji nyanyi, kau bagilah. Bagilah apa-apa. Dia tak ada situ. Sekarang ni aku je boleh nyanyi. Seloka air raya. Kesalahan Kak Uji ya, Syira. Kamsiah Syam. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Ada orang suruh tukar tau nama. Tukar apa nama? Dia kata tukar lah. Tak payah uji. Banyak sangat ujian. Banyak ujian. Dia cakap. Banyak dah. Terus ingat nanti. Nama betul Kak Uji Rashid? Jen. Ini apa ni? Live. Astaga.
Astagfirullah. Minum Kak Uji, minum, minum. Minum Rabina eh. InsyaAllah Rabina ni okey. Kak Uji, alhamdulillah semuanya orang ni. Ah, nampak pun muka Uji. Sikit je nak minum air. Yelah tak bagi paus. Assalamualaikum, Hari Matun. Hari Matun, Sadiah ke? Oh, tu Izan memang rajin masuk balang. Izan rajin. Kalau rumah aku ni pemalas. Hai. Ustaz Alang Amir, what do you mean by... Kau pun sibuk nak buat live? Tak, nak ambil gambar. Ambil gambar Kak Uji lah. Awak pun panggil Kak Uji? Tak. Eh, tadi dia panggil kita lah. Apa? Anim, apa? Nanima. Bukan anime. Nanima. Nanima. Lola. Lola. Oh, Lola cerita tu. Don't talk about Bruno. Ada ke Lola tu? Tak ada. A guy. Tu Abuela. Oh, salah. A guy what? Lolo. Kalau atuk, Lolo. Lolo. Kalau ni ni Lola. Lola, Lola. Tu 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 Lola. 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 Ni lalo. This one manang. Manang? This one manang. Manang apa? Kakak. Kakak. Mak le, mak dan lagu apa? Seloka. Lagu apa? Tadi tak seloka. Seloka era ya. Ada kawan aku nyanyi lagu Filipin tu. Dah lah. Kita orang tak adalah paus ke apa. Aku nak berborak lah. Lola oh lalo. Uji Rashid, siapa yang baru masuk ni Uji Rashid. Uji Rashid lah. Kau ingat senang Uji Rashid datang rumah aku? Ha, tahan. Eh, rumah ni sentiasa terbuka. Dapat membujuk. Indahnya sungguh di hari raya. Suraya pandai kan? Dia memang sebab dia orang Suraya ni adalah orang dia meskom. Dia belajar, orang berpelajaran, belajar di UiTM. Ha, dia bila meskom tu belajar semua benda. Yes. Nak join Kutu Karok memang susah sebab ramai sangat ongkos sekarang. Dah 3450. Syirah esok malam. Alamak. Bukan senang nak pujuk je Rashid tau. Bukan senang nak pujuk je Rashid datang sini. Bukan senang nak pujuk. Bagi doa je lah. Okey, doa je. Ah, terima kasih. Itu yang sangat afdal. Terima kasih. Doa kami sihat. Semoga sampai kata dipermudahkan sampai ke akhirat. Ya. Nak kau uji Rashid nyanyi rindu, rindu, rindu.